Allah berfirman di dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu syukur, aku, kata Allah, akan tambahkan. Jadi sikap seseorang bersyukur atas segala nikmat itu, sebenarnya orang yang melakukan itu atau bersifat demikian telah melakukan sesuatu untuk mengekalkan nikmat yang sedia ada, bahkan membuka ruang untuk memperoleh nikmat-nikmat lain lagi. Berkait dengan syukur ini, dari segi ta'rifannya, syukur ialah merasa dalam hati dan menyebut dengan lidah dan mengerjakan dengan anggota badan. Syukur ini melibatkan 3 perkara: hati, lidah, dan anggota. Hati, sedar hati bahawa kita ini dipenuhi dengan kurnia rahmat limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala. Sedar. Sebenarnya itulah pencetus utama kepada syukur-syukur yang lain. Bermula dari sedarnya hati bahawa kita ini telah diberi nikmat oleh Allah, bahawa kita ini penuh dengan nikmat yang bermacam-macam yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala. Sedar hati inilah yang akan menggerakkan lisan untuk mengucapkan kalimatnya. Lalu terucaplah alhamdulillah, dan terucaplah kalimat-kalimat lain, kalimat yang baik sebagai memenuhi kehendak syukur. Dan dari kesedaran ini jugalah tergeraknya anggota kita untuk melakukan sesuatu yang dikehendaki, yang dituntut oleh Allah sebagai memenuhi kehendak syukur. Jadi pencetusnya adalah sedar hati. Itulah yang menjadi pencetus kepada terlaksananya syukur dengan sempurna. Sebab hati yang ghaflah, hati yang lupa, tidak akan menggerakkan lisan untuk menyebut, apatah lagi menggerakkan anggota untuk beramal, melakukan sesuatu sebagai memenuhi kehendak syukur. Jadi segala-galanya bermula dari sedarnya hati, intibah al-qalbi. Itulah tujuannya kenapa ulama ahli tasawuf menganjurkan kita supaya memperbanyakkan zikir. Tujuannya adalah untuk menyedarkan hati. Ulama tasawuf tidak melihat zikir dari segi zikirnya, tapi melihatnya sebagai sesuatu yang akan menimbulkan sedar hati itu. Sebab itulah kalau ada orang bertanyakan kita tentang apa hukumnya berzikir, maka inilah yang perlu diperincikan. Orang yang melihat zikir dari sudut zikir sebagai suatu amalan, dengan erti ucapan yang disebut dan pahala yang dijanjikan, memang tidak nampak besar zikir dari sudut itu. Orang yang melihat zikir dari sudut itu, ucapan-ucapan yang merupakan kalimat-kalimat yang baik yang mendatangkan pahala. Yang melihat zikir dari sudut itu memang tidak melihat besar amalan ini, tidak melihat besar. Tapi yang melihat zikir dari sisi yang lain melihat itulah perkara yang besar. Ini yang saya nak sebut. Dari sudut mana benda itu tidak dipandang besar, sudut mana benda ini jadi besar. Sama macam pelak juga sutir tu. Kalau zaman saya kecil-kecil dulu, budak-budak buat ngecung. Ngecung. Pelak tu dia buang hok dalam tu, dia tak belaga, dia buat lepo jadi mengecung. Jadi orang yang tengok pelak dari segi tu, dari segi dia digunakan oleh budak-budak buat ngecung, memang tidak besar harga pelak tu. Tapi bagi ahlinya yang tahu fungsinya, yang dengar hak cik ni se ni, tak ada hak ni, tolak kereta. Tak kira lah sisi 2,000 ke 5,000 ke, tak ada tu setir, tak ada erti kata. Orang yang melihat, yang tahu fungsinya akan melihat besar benda ni. Tapi yang tak tahu fungsi akan tengok kecil. Sebab apa? Dia kata budak-budak pun boleh sebut, orang gila pun boleh sebut, burung tiung pun boleh sebut. Yang melihat zikir dari sudut itu memang akan meremehkannya. Tapi ahlinya yang tahu fungsinya tidak memandangnya kecil,
tidak memandang kecil. Sebab itulah Al-Imam Al-Qushairi rahmatullah alaih ketika menjelaskan tentang kedudukan zikir ini, beliau sebagai ulama besar, dia adalah sufi, mutakallim, mu'arrikh, ulama Pak Tapang, Al-Qushairi, sebelum Al-Ghazali lagi, Al-Imam Al-Qushairi rahmatullah alaih. Apa ungkapan beliau terhadap zikir? Az-zikru ruknun qawiyun fi tariqil haq bal huwal umdah. Zikir ini adalah merupakan tiang besar, tiang utama dalam perjalanan manusia mendekati Tuhannya dan mencari redha-Nya. Ruknun qawi, tiang utama, tiang seri. Bal huwal umdah, kata Qushairi. Bahkan dia adalah tiang seri kau. Kalau rumah kau paling besar sekali tu, nunggu tiang hok paling berat, hok yang paling dianggap sebagai paling utama sekali itu, itu dia. Bal huwal umdah, kata Al-Qushairi. Bahkan kata beliau, wala yasilu ahadun ila Allahi illa bidawami zikri. Seseorang itu hatinya tak akan meningkat daripada darjat serendah-rendahnya sehingga meningkat ke makam-makam yang lain, sehingga yang tertinggi. Tak akan berlaku perjalanan ini, kata Qushairi, kecuali dengan jalan zikir. Demikian, zikir dari dimensi ahlinya yang tahu fungsinya, bukan perkara kecil. Tapi yang bukan ahlinya, sama macam budak tengok emas toko. Budak-budak 2 tahun, setahun tu, dia tengok emas toko, teruk gitu je. Sebab apa? Dia kata dok comel ni, gitu kuning macam ke benda, macam ke roti jala, tak ada harga sangat. Budak-budak sebab apa? Tidak tahu menghargai. Tapi boleh orang macam kita ni berebu, bahkan sanggup berbunuh-bunuhan kerananya. Kenapa? Kerana tahu harganya.